Jenazah Bonda Sultan Johor almarhumah Encik Besar Hajah Kalsum Abdullah selamat dimakamkan di Makam Diraja Bukit Mahmudiyah 11.20 pagi Rabu. Jenazah almarhumah Hajah Kalsum yang tiba ke Makam Diraja menaiki pedati diraja diringi seramai 40 askar timbalan setia dari Istana Besar di sepanjang kira-kira 2.8 km. Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar turut berangkat mengiringi jenazah bersama Permaisuri Johor Raja Zahid Sofia Sultan Idris Shah, turut berangkat Sultan Brunei Sultan Hassan Al-Bolkiah. Bacaan talqin dan tahlil diketuai Timbalan Mufti Johor Dato' Yahya Ahmad. Jenazah almarhumah dimakamkan sebaris dengan makam cucunda baginda Aliarham Tunku Laksmana Johor Tunku Abdul Jalil yang mangkat akibat kanser hati pada 5 Disember 2015.